Di kawasan perumahan flat lama seperti ini, malam bukan sekadar pertukaran massa, tetapi pertukaran dunia. Bayangkan sebuah blok bangunan yang catnya sudah luntur dengan koridor panjang yang diterangi lampu Kalimantan yang berkelip-kelip setiap beberapa saat. Menyerlahkan lagi suasana suram yang menyelubungi setiap tingkat. Di sini ada satu peraturan tidak bertulis yang dipatuhi oleh setiap penghuni yang waras, dari orang tua sehinggalah kanak-kanak. Jangan sesekali menggunakan live selepas jam 12 malam. Mereka yang telah lama menetap di situ tahu bahwa bunyi besi bergeser yang kedengaran di tengah malam bukanlah tanda kerusakan biasa, tetapi amaran. Live itu mempunyai sifat fisikal yang menakutkan. Pada waktu-waktu begini, penduduk sering melaporkan bau hapak yang aneh, campuran antara bau karat besi tua dan wangian bunga melati yang layu menusuk hidung. Sebaik sahaja pintu lift terbuka, kadang-kadang butang nomor tingkat akan menyala sendiri satu persatu. Seolah ada jari halimunan yang sedang menekannya dengan turutan tertentu. Persoalannya, mengapa kerusakan teknikal ini hanya berlaku tepat selepas tengah malam? Bagi mereka yang arif, live ini bukan sekadar mesin pengangkut, tetapi satu pintu kepada dimensi lain. Apa yang bakal Anda dengar ini bukanlah rekaan, tetapi himpunan pengalaman ngeri mereka yang berani melanggar pantang larang ini. Kisah pertama bermula dengan seorang pemuda bernama Razi, penghuni baru yang baru sahaja berpindah masuk seminggu sebelum kejadian. Dia bekerja di sebuah kilang di pinggir bandar, dan pada malam itu dia terpaksa pulang lewat kerana tuntutan kerja lebih masa. Jam di tangannya menunjukkan jam 2:30 pagi ketika motosikalnya memasuki perkarangan flat yang sunyi sepi itu. Tiada sesiapa di lobi yang gelap gelita itu. Hanya bunyi dengungan peti surat yang ditiup angin malam dan bunyi tapak kasutnya sendiri yang bergema di lantai simen yang retak. Keletihan yang amat sangat membuatkan Razi mengabaikan nasihat jiran tetangganya untuk menggunakan tangga. Dia berdiri di hadapan pintu lift yang tertutup rapat, menekan butang naik dengan harapan ia akan sampai dengan cepat. Suasana di lobi itu terasa menekan, seolah-olah udara di situ menjadi padat secara tiba-tiba, membuatkan bulu romanya meremang tanpa sebab yang jelas. Tiba-tiba, pintu lift di hadapannya terbuka perlahan-lahan dengan bunyi decitan yang menyakitkan telinga. Walaupun dia tidak menekan butang itu lagi, kabin itu kosong, diterangi lampu kuning yang suram, seolah-olah sedang menjemputnya masuk. Razi melangkah masuk, memujuk hatinya bahwa itu mungkin hanya kerusakan litar. Namun sebaik sahaja kakinya memijak lantai lift, pintu tertutup dengan pantas dan kasar. Lift mula bergerak naik, tetapi di antara tingkat 4 dan 5, pergerakan itu terhenti secara mengejut, dengan gegaran kuat yang menyebabkan Razi terhantuk ke dinding kabin. Lampu di siling berkelip pantas sebelum padam sepenuhnya, meninggalkan dia dalam kegelapan total. Suhu di sekelilingnya turun mendadak, sehingga nafasnya mula kelihatan beruap. Razi Cuba menekan butang loceng kecemasan berkali-kali, tetapi alat interkom itu mati sepenuhnya. Dalam kesunyian yang mencengkam itu, dia terdengar bunyi esakan perlahan yang datang dari sudut belakang lift. Dia tahu dia bersendirian ketika masuk tadi, tetapi bunyi itu semakin jelas, seolah-olah seseorang sedang menangis betul-betul di sebelahnya dalam kegelapan itu. Sementara itu, di pondok pengawal di pintu masuk utama, Pak Wahid sedang memantau skrin CCTV dengan mata yang kuyu. Salah satu monitor menunjukkan keadaan di dalam live blok tersebut yang samar-samar. Dia melihat Razi sedang berdiri kaku di tengah live sambil menekup mulutnya, kelihatan ketakutan. Namun, darah Pak Wahid berderau apabila dia melihat satu kelibat lain di dalam skrin itu.
Di belakang pemuda itu berdiri satu susuk tubuh tinggi lampai dengan rambut panjang mengurai yang menutupi wajah. Berdiri rapat Sioliala sedang membisikkan sesuatu ke telinga Razi. Pak Wahid memerhatikan dengan ngeri apabila Razi tiba-tiba jatuh melutut, seolah-olah ada beban berat yang menekan bahunya. Satu fenomena yang sering digambarkan mangsa sebagai berat atau tindihan yang melumpuhkan semangat. Kejadian itu memuncak apabila lift tersebut tidak menyambung perjalanannya ke atas, sebaliknya meluncur turun dengan laju melepasi lobi utama. Razi hanya mampu memejamkan mata, pasrah dengan nasibnya apabila lift itu akhirnya berhenti dengan hentakan kuat. Penunjuk tingkat tidak menyala dan pintu terbuka perlahan-lahan kepada kegelapan pekat tingkat bawah tanah kawasan basement yang sepatutnya dikunci dan tidak boleh diakses oleh lift penumpang. Dari kegelapan itu, tiada cahaya yang masuk. Hanya satu ruang kosong yang luas dan menakutkan. Seolah-olah lift itu telah membawanya ke dasar bangunan yang paling dalam untuk dipersembahkan kepada sesuatu yang menanti di sana. Di sebalik dinding konkrit yang retak dan cat yang mengelupas, tersembunyi satu sejarah gelap yang Cuba dipadamkan oleh pihak pengurusan bangunan sejak sekian lama. File-file lama yang tersimpan rapi di pejabat pengurusan tidak pernah menceritakan kisah sebenar tentang apa yang berlaku di tapak pembinaan itu. Berdekat yang lalu, desas-desus di kalangan penduduk asal mendakwa bahwa satu tragedi ngeri telah berlaku semasa pemasangan lift tersebut, melibatkan seorang wanita yang ditemui mati dalam keadaan mengerikan di dasar lubang lift. Pihak berwajib mengklasifikasikannya sebagai kemalangan di tempat kerja. Namun ramai percaya bahwa kematian itu mempunyai kaitan dengan unsur pemujaan yang diamalkan untuk menjaga bangunan tersebut. Sejak itu, entiti yang menghuni ruang sempit itu sering dikaitkan dengan tingkat 13, satu nomor yang sengaja tidak diletakkan pada butang lift, tetapi wujud secara fisikal dalam struktur bangunan itu. Walaupun amaran demi amaran telah diberikan, sentiasa ada individu yang angkuh dengan keberanian mereka. Cuba mencabar apa yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Seorang pemuda tempatan yang dikenali dengan sikap skeptiknya terhadap cerita mistik penduduk flat, membuat keputusan drastik untuk memecahkan mitos ini. Berbekalkan kamera telepon pintar yang disetkan pada mode rekaman, malam dia melangkah masuk ke dalam lift itu tepat pada pukul 3 pagi, berniat untuk merakam perjalanannya naik dan turun tanpa sebarang gangguan, untuk membuktikan bahwa semua ketakutan itu hanyalah mainan perasaan. Pada mulanya, segalanya kelihatan normal, dan dia sempat merekam pantulan wajahnya yang tersenyum sinis di cermin kusam lift tersebut. Namun, detik cemas bermula apabila lift itu melepasi tingkat 10. Butang-butang di panel kawalan mula berkelip secara rawak dalam corak yang tidak menentu. Dan walaupun dia menekan butang untuk membuka pintu berkali-kali, lift itu enggan berhenti. Sebaliknya, mesin itu memecut naik dengan kelajuan yang tidak masuk akal, melepasi tingkat tertinggi bangunan itu dengan bunyi kabel yang menegang, seolah-olah ia akan putus pada bila-bila masa. Dalam rekaman yang ditemui kemudian, pemuda itu kelihatan terpelanting ke lantai apabila lift itu akhirnya berhenti di satu tingkat yang tidak wujud dalam pelan asal bangunan. Pintu tidak terbuka ke koridor, tetapi dinding lift itu sendiri seolah-olah mencair, mendedahkan satu lanskap yang memutarbalikkan kewarasan mangsa. Dia tidak melihat hantu berwajah ngeri seperti dalam film, tetapi berhadapan dengan satu sosok yang jauh lebih menakutkan dirinya sendiri, yang sedang berdiri di luar lift, merenung kembali dengan pandangan kosong dan mata yang hitam sepenuhnya.
Realiti di dalam kotak besi itu telah bengkok, memaksanya melihat kematiannya sendiri berulang kali dalam satu pusingan masa yang menyeksakan. Pemuda itu ditemui pengsan di lobi keesokan paginya dengan telepon yang masih merakam kegelapan statik selama 4 jam. Tiada siapa tahu bagaimana dia boleh kembali ke bawah dengan selamat. Sejak malam itu, pemuda yang dahulunya lantang itu berubah menjadi pendiam dan berpindah keluar seminggu kemudian. Trauma yang dialaminya begitu mendalam sehingga dia tidak lagi berani menaiki mana-mana live. Menyadari bahwa entiti itu tidak terikat pada tempat, tetapi pada ketakutan yang kini bersarang dalam jiwanya. Kisah ini menjadi peringatan keras bahwa sesetengah pintu memang dicipta untuk kekal tertutup, terutamanya apabila malam melabuhkan tirainya. Jangan biarkan rasa ingin tahu mengatasi keselamatan diri apabila Anda bersendirian di tempat yang sunyi. Jika Anda pernah merasai kehadiran yang tidak diundang, kongsikan pengalaman Anda di ruangan komen. Langgan saluran ini untuk lebih banyak pendedahan kisah benar.